Okey, kita akan belajar bab lima bulatan, bab matematik tiga dan dua untuk bahagian lima. Ingat like, comment and subscribe my channel. Thank you. Okey, standard pembelajaran hari ini ialah menentukan lilitan luas bulatan, panjang lengkok luas setor dan ukuran lain yang berkaitan. Okey, apa yang kita akan belajar hari ini? Kita akan cari panjang lengkok dan luas setor serta ukuran lain yang berkaitan. Okey, kita akan belajar menentukan panjang lengkok suatu bulatan. Okey, di sini kalau di luar sini ialah lilitan kalau lengkok minor, lengkok adalah sebahagian daripada lilitan. Bahagian sini ialah lengkok minor. Bahagian yang besar di sini ialah lengkok major. Okay, kita akan menggunakan formula ni untuk mencari panjang lengkok. Okay, kita guna panjang lengkok per lilitan bulatan sama dengan sudut pada pusat per 360 darjah kayak yang ni ya. AB ialah panjang lengkok per lilitan bulatan kita sudah belajar sebelum ni lilitan bulatan ialah 2 pi j sama dengan sudut pada pusat kita ambil nilai di sini sudut pada pusat yang ini ini ya delta 360 tajam. per 360 darjah. Panjang lengkok sama dengan theta per 360 darjah. Yang ini kita boleh pindahkan ke sebelah kanan. Bahagi pindah ke sebelah kanan akan jadi jarak 2 pi j. Okey, ini formula untuk mencari panjang lengkok. Okey, contoh 12, buku teks muka surat 90. Raja di bawah menunjukkan sebuah bulatan dengan jejari 14 cm dan berpusat di O. Hitung panjang lengkok minor PQ yang mencangkum 60 tajah pada pusat. Tuliskan jawapan dalam dua tempat perpuluhan. Okey, kita bulatkan maklumat yang ada di sini. Jari 14 cm sudut pada pusat 60 darjah dia suruh cari panjang lengkok minor dan tuliskan jawapan dalam dua tempat perpuluhan okey dia bagi ini gambar rajah kan dia suruh cari panjang lengkok PQ yang minor lengkok minor yang ni ya. Ah. Ok. Jadi TQ lengkap minor. Dia bagi sudut pada pusat 60 darjah. Jadi 60 darjah ini dalam theta. Ok. OP dan OQ ialah jejari. OP dan OQ ialah jejari. C sama dengan 14 cm. Okey, untuk cari panjang lengkok kita akan guna formula ni. Theta per 360 taca darab dengan 2 pi j. 2 pi j ini ialah lilitan bulatan kita akan gantikan maklumat yang kamu dapat dari sini 60 pada theta sini jadi 60 per 360 tajam. darab dengan 2 pi di sini soalan tidak bagi tahu guna mana satu kita guna 22 per 7 darab dengan jejari ialah 14 okey yang ini kamu boleh cari menggunakan kalkulator. Kamu akan dapat jawapan 14.67 cm. Okey, kalkulator yang tunjuk di sini tidak sama dengan kalkulator anda. Biasa dekat sini ialah button A, B, C untuk tekan pecahan kan? Okey, untuk kalkulator ini saya akan tekan bahagian sini untuk tekan pecahan. Okey. 60 bahagi dengan 360 darab dengan 2 darab dengan 22 AB stroke C untuk kalkulator anda darab dengan 14 kemudian sama dengan kamu akan dapat jawapan ini. Okey, untuk kalkulator anda kamu tekan button ini untuk dapat balik perpuluhan. Kalau kalkulator ni saya tekan simbol ni dua kali, dia akan keluar perpuluhan. Okey, saya tengok digit yang ketiga selepas perpuluhan. Kalau dia sama 5 atau lebih 5, saya tambah 1 ke depan, dia akan jadi 7. Jadi jawapan dia 14.67. Ini jawapan untuk Contoh 12, kamu cari menggunakan kalkulator. Kalau cara tekan kalkulator FS570MX, kamu tekan 60, tekan button A, B, C, tekan 360 darjah, darab 2, darab dengan 22 ini, pecahan kita tekan A, B, C, darab 7, uh, sorry, A, B, C, 7, darab dengan 14, sama dengan kamu akan dapat jawapan ini. Jawapan dalam bentuk pecahan, kamu kena tekan button A, B, C untuk tukarkan kepada perpuluhan. Contoh 12, kita akan pergi kepada pengiraan secara manual. Saya akan ajar kamu macam mana mencari jawapan tambah menggunakan kalkulator. Panjang lengkok tadi kamu tulis semula. Okey, untuk cari jawapan dia, kita akan cuba masukkan nombor di atas dengan bawah menggunakan nombor yang sama atau bahagi dengan nombor yang sama. Apa yang kita nampak di sini, 60 dan 360 ada satu sifar kan? Jadi, anda boleh buang sifar, satu sifar di atas, satu sifar di bawah. Okey, sudah hilang. Kemudian, Enam tan tiga enam berada dalam sifir enam. Maksudnya boleh bahagi dengan enam. Enam bahagi enam, satu. Tiga enam bahagi enam, enam. Okey, kita akan tengok nombor di atas dengan nombor di bawah. Dua dengan enam boleh bahagi dengan nombor yang sama. 22 dua dengan enam boleh dibahagi dengan nombor yang sama. Empat belas dengan enam boleh dibahagi dengan nombor yang sama. Untuk membahagi dengan nombor yang sama, kamu pilih salah satu nombor di atas dan salah satu nombor di bawah. Okey, di sini 2 dan 6 dalam sifir 2. Jadi boleh bahagi dengan 2. 2 bahagi 2 kamu akan dapat 1. 6 bahagi 2 kamu akan dapat 3. Okey, kemudian saya akan tengok 14 di atas ni boleh bahagi dengan 7 di bawah sini. Tujuh dan empat belas dalam sifir tujuh jadi bahagi dengan tujuh. Tujuh bahagi tujuh, satu. Empat belas bahagi tujuh, kamu akan dapat dua. Okey, kita tengok di sini dua puluh dua tidak boleh dibahagi tepat dengan tiga. Dua pun tidak boleh dibahagi tepat dengan tiga jadi kita berhenti bahagi. Okey, kita akan darabkan nombor atas. Satu darab satu, darab dua puluh dua, darab dengan dua. Kamu akan dapat jawapan empat pula empat. Okey, yang dekat bawah, dia ialah tiga darab dengan satu. Kamu akan dapat jawapan tiga. Empat pula empat bahagi dengan tiga, kamu boleh kira di kertas untuk cari jawapannya. Dia akan dapat empat belas perpuluhan 67 cm. Okey, tadi saya sudah ajar kamu macam mana betulkan kepada dua tempat perpuluhan kan. Okey, ini jawapan untuk contoh 12. Contoh 13, buku teks muka surat 90. Rajah di bawah menunjukkan sebuah bulatan dengan jejari 21 cm dan berpusat di O. Sudut A, O, X ialah 72 darjah. Hitung panjang lengkok meja A, X. Okay. Kita bulatkan maklumat yang ada pada soalan. Jejari 21 cm. Kita nak cari panjang lengkok meja AX. Okey, kita tengok di mana beradanya panjang lengkok AS. Okey ni ya. Okey. Ini ialah panjang lengkok AS major. Okey, kita kena cari sudut di sini. Sudut di sini bukan sudut 72. Sudut 72 ini untuk panjang lengkok minor AS. Okey. Untuk cari sudut ini, kita katakan dia ialah theta. Okey, jejari OA, OA dan OX ialah 21. Jejari sama dengan 21. Okey, untuk cari theta, kita akan guna sudut untuk satu bulatan ialah 360 darjah tolak dengan 72 darjah. Kamu akan dapat jawapan 288 darjah. Okay, kemudian kita cari panjang lengkok menggunakan formula ini. Theta per 360 darab dengan 2 pi j. Data sudah kamu cari tadi 288. Jadi 288 per 360 darab dengan 2. Pi kita guna 22 per 7. Jejari 21. Yang ini kamu tekan guna kalkulator. Kamu akan dapat jawapan 105.6 cm. Okey, kita cari sudut 360 tolak 72, kamu akan dapat 288. Okey, untuk cari panjang lengkok 288 bahagi 360 darab 2 darab 22 per 7. Kalau kalkulator anda kamu tekan 22 a c 7 darab dengan Dua puluh satu. Tekan sama dengan. Okey. Jawapan itu kamu boleh tukar kepada perpuluhan dengan tekan button ini dua kali. Okey. Kamu dapat satu kosong lima perpuluhan enam cm. Okey. Ini jawapan untuk contoh 13. Contoh tiga belas. Contoh tiga belas. Saya akan ajar kamu mengira secara manual tambah menggunakan kalkulator. Okay, sudut pada pusat sama dengan 360 tajam tolak dengan 72, kamu akan dapat 288 tajam. Ini saya tak ajar anda sebab anda sudah pandai kira yang ini. Ya. Okay, kita pergi kepada panjang lengkok sama dengan 288 bahagi dengan 360 tajam darab 2 darab dengan 22 per 7 darab dengan 21. Okey. Kita akan guna kaedah permansuhan untuk selesaikan soalan ini. Okey, kita akan tengok nombor di atas, 21 di atas dengan 7 di bawah. Ini dalam sifir 7. Jadi dia boleh bahagi dengan 7. Okey, 7 bahagi 7 kamu akan dapat 1. 21 bahagi 7 kamu akan dapat 3. Kemudian kita akan tengok 360 di bawah dengan 3 di atas. Yang ni boleh bahagi dengan 3. Kamu akan dapat 120. 3 bahagi 3 kamu akan dapat 1. Okey. Kemudian kita akan tengok 120 dengan 2 atau 120 dengan 22. Kamu boleh pilih mana satu. Satu di atas, satu di bawah. Kamu bahagi dengan nombor yang sama. Okey. Digit belakang 120 ialah sifar. Dan ini ialah 2. Maksudnya dia ialah nombor genap. Boleh bahagi dengan 2. Okey. Jadi kita bahagi dengan 2. Dua bahagi dua, kamu akan dapat satu. Seratus puluh bahagi dua, kamu akan dapat enam puluh. Okay. Kemudian kita tengok. Dua puluh dua dengan enam puluh. Digit belakang sifar dan dua. Maksudnya nombor ini ialah nombor kenap. Boleh bahagi dengan dua. Okay. Kita bahagi dengan dua, kamu akan dapat tiga puluh. 22 bahagi dengan 2, kamu akan dapat 11. Seterusnya, kita akan tengok 288 dengan 30. Digit belakang dia 8 tan sifar, maksudnya boleh bahagi dengan 2. Okey, kita cuba bahagi dengan 2. 30 bahagi 2, kamu akan dapat 15. 288 bahagi 2 kamu akan dapat 144. Seterusnya, nombor 144 dengan 15 boleh bahagi dengan 3. Bahagi dengan 3. 15 bahagi 3 kamu akan dapat 5. Satu empat empat bahagi tiga, kamu akan dapat empat puluh lapan. Kiraan tu kamu boleh kira di kertas ha? bagi yang tidak ada kalkulator. Okey, panjang lengkok. Nombor di sini tidak boleh dibahagi lagi. Jadi, empat lapan darab dengan sebelas. Okey, bila empat lapan darab dengan sebelas, kamu akan dapat lima ratus dua puluh lima ratus dua puluh lapan. Okay, yang dekat bawah dia, dia hanya tinggal lima. Okay, lima. Jadi kamu bahagikan lima ratus dua puluh lapan dengan lima di kertas, kamu akan dapat jawapan seratus kosong lima perpuluhan enam cm. Okey, ini kiraan tambah menggunakan kalkulator. Untuk bab ni lebih baik kamu membeli kalkulator sebab kalau anda tidak membeli kalkulator, kiraan ni agak susah untuk anda. Okey, kita tengok contoh 14 dalam buku teks muka surat 91. Diberi panjang lengkok suatu bulatan ialah 11 cm dan sudut pada pusat bulatan ialah 45 darjah. Hitung panjang dalam cm jejari bulatan itu. Okey, penyelesaian dia. Sebelum kita pergi kepada penyelesaian, kita bulatkan dahulu maklumat pada soalan. Okey, 11 cm ini ialah panjang lengkok. Kemudian sudut pada pusat 45 darjah. Jejari dia sudah kamu cari jejari. Kita akan guna formula panjang lengkok sama dengan theta per 360 darjah darat dengan 2 pi j. Saya letakkan panjang lengkok di belakang sebab dia sudah bagi nilai panjang lengkok 11 cm. Okey, delta di sini ialah sudut pada pusat 45 darjah. Kamu ganti masuk. 45 darjah bahagi dengan 360 darab dengan 2 darab dengan pi 22 per 7. Jejari kita tidak tahu kita wakil dengan huruf J. Sama dengan nilai panjang lengkok 11. Okey. Untuk cari jejari, kita tulis jejari sama dengan 11 kamu saling. Semua nombor di depan sini kita akan pindah ke belakang. Baru kita tekan guna kalkulator. Okey, saya tukar dulu. 2 jadi 2 per 1 dalam bentuk pecahan. Sebab 2 bahagi 1 masih dapat 2. Okey, yang ini. Pecahan pindah ke belakang masih darab. Tapi pecahan ni kamu kena terbalikkannya. Dia akan jadi... 360 per 4 lima tajam. Darab dengan 2 per 1. Pergi ke belakang akan jadi 1 per 2. Darab dengan 7 per 22. Okey, yang ini kamu tekan guna kalkulator. Kamu akan dapat jawapan J sama dengan 14 cm. Okey, untuk kira di kalkulator. anda boleh tekan Sebelas darab tiga ratus enam puluh. Kalau kalkulator anda ialah A B C empat puluh lima darab satu A B C dua darab 7, A, B, C, 22. Lepas tu kamu tekan sama dengan. Kamu akan dapat jawapan 14 cm. J sama dengan 14 cm untuk contoh 14. Contoh 14, buku teks semuka surat 90. Satu, saya ajak anda mengira secara manual. Okey, penyelesaian. Okey, ini tadi kita sudah belajar macam mana pindahkan dia kan. Okey, saya mula ajar kamu dari sini ya. Macam mana kita mengira tambah menggunakan kalkulator. Okey, 11 ni sebenarnya dia ialah per 1. 11 di atas. Okey, kita akan tengok 11 dengan 22. Ini dalam sifil 11. Jadi, boleh bahagi dengan 11. Okey, bila kamu bahagi 11 bahagi 11 satu, 22 bahagi 11 kamu akan dapat 2. Okey. Kemudian kita tengok 360 dengan 45. 360 ni boleh bahagi dengan 4 5. Okey. Ini kamu dapat 1. Ini kamu dapat 8. Kamu buat kiraan di kertas. Okey. Kemudian kita tengok 8 dan 2. Atau 8 ni dengan 2 ni pun boleh ah ha? pilih salah satu. Ini dalam sifir 2. Jadi boleh bahagi dengan 2. Okey. 2 bahagi 2 kamu akan dapat 1. 8 bahagi 2 kamu akan dapat 4. Okey. Kemudian kita tengok 4 di atas dengan 2 di bawah. Ini dalam sifir 2 maksudnya boleh bahagi dengan 2. Okey. 2 bahagi 2 kamu akan dapat 1. 4 bahagi 2 kamu akan dapat 2. Okey. Kita tengok nombor di bawah semua sudah habis dibahagikan. Ya, di atas tinggal 2 dan 7. Jadi kamu carikan jawapan C sama dengan 2 darab 7 kamu akan dapat 14 cm. Okey, ini cara kita mencari jawapan secara manual tambah menggunakan kalkulator. Okey, sekarang kita akan belajar menentukan ruang sektor bulatan. Okey, ini ialah satu bulatan. Sektor di sini merujuk kepada rantau yang dipatasi oleh satu lengkok dan dua jejari. Okey, ini ialah satu lengkok dan sini dua jejari. Kita panggil bahagian sini ialah sektor minor. Okey, ini ya. Ini sektor aina kawasan ini. Okey. Sebelah sini ialah kawasan di dalam dia ialah sektor major. Okey. Formula yang kita gunakan untuk mencari luas sektor, kita guna luas sektor per luas satu bulatan sama dengan sudut pada pusat per 360 darjah. Sudut pada pusat ini boleh diwakili oleh theta atau huruf s. Okey, maka luas satu setor A, O, B per pi J kuasa 2 sama dengan teta per 360 tajam. Kawasan ini ya. Luas setor. Luas bulatan kita belajar sebelum ni ialah pi J kuasa 2. Teta sudut pada pusat atau sudut pada luas sektor tersebut per 360 darjah. Okey, kita boleh lingkaskan untuk cari luas sektor AOB sama dengan theta per 360 darjah yang bahagi di sini kita pindah ke sebelah kanan jadi darab pi j kuasa 2. Ini formula untuk mencari luas sektor AOB. Okey, contoh 15, berputat semuka surat 92. Raja di bawah menunjukkan sebuah bulatan dengan pusat O dan jejari dia 21 mm. Hitung luas sektor minor MON. Okey, MON kalau minor ialah bahagian sini ya. Sudut pada pusat ialah 100 darjah. Okey, penyelesaian dia Formula untuk luas setor MON sama dengan theta per 360 darab dengan luas bulatan iaitu pi j kuasa 2. Kalau luas setor kita akan darab dengan luas bulatan. Okay, Luas setor MON, theta di sini sudah 100 darjah, kita ganti masuk 100 per 360. Darab dengan pi 22 per 7. Jejari di sini ialah 21. Darab dengan 21 kuasa 2. Okey, kita cuba kembangkan bahagian sini. Tepang kamu salin. 100 per 360. Darab dengan 22 per 7. Darab dengan 21. Darab dengan 21. Ini maksudnya kuasa 2. Okey, kamu kembangkan dia dalam bentuk ni lebih senang anda mengira secara manual. Kalau anda mengira menggunakan kalkulator, sampai bahagian sini sudah cukup. Okey, sekarang kita mau kira guna kalkulator. Kamu akan dapat jawapan 385 mm persegi. Okey, untuk kira guna kalkulator... Kamu tekan 100 per 360 darab dengan 22. Kalau kalkulator anda, kamu tekan A, B, stroke C untuk pecahan. Darab dengan 21. Okay, ini simbol kuasa 2. Lepas tu kamu tekan sama dengan. Kamu dapat jawapan 385 mm persegi. Okey. Ini contoh kamu cari jawapan menggunakan kalkulator. Kalau kamu nak cari secara manual, saya tunjuk langkah di sini. Okey. Sifar, kita potong satu sifar. 10 tan 3, 6. tan 6 ialah nombor genap jadi bahagi dengan 2. Okey, kamu dapat 5. 10 bahagi 2, kamu dapat 5. 36 bahagi 2, kamu akan dapat 18. Okey. Kemudian kita tengok Dua puluh dua dengan lapan belas boleh bahagi dengan dua sebab dalam sifir dua. Kamu dapat sebelas sebab bahagi dengan dua. Ini kamu dapat sembilan. Okey. Kemudian kita tengok tujuh dengan dua puluh satu. Dua puluh satu di atas dengan tujuh di bawah. Ini dalam sifir tujuh. Jadi boleh bahagi dengan tujuh tujuh satu tujuh, tujuh tiga dua puluh satu. Okay. Kita tengok sembilan dengan tiga boleh bahagi dengan tiga sebab dalam situ tiga. Okay. Dapat tiga. Ini dapat satu. Kemudian kita tengok dua puluh satu dengan tiga. Ini boleh bahagi dengan tiga. Okey, ini dapat satu. Satu. Yang sebelah sini, bahagi tiga, kamu dapat tujuh. Okey, yang dekat bawah sini, semua sudah habis. Bahagi, kamu tinggal lima, sebelas dan tujuh. Jadi, kamu kira di kertas. Lima darab sebelas, darab dengan jawap. Kamu akan dapat jawapan 385 mm persegi. Ini cara anda mencari jawapan secara manual. Kalau kamu ada kalkulator, langkah pertama ini kamu boleh terus tekan guna kalkulator lepas tu pergi kepada langkah akhir. Ini jawapan anda cari menggunakan kalkulator. Okey contoh 16 buku teks muka surat 92 diberi luas setor QOP ialah 18.48 cm persegi dan jejari 12 cm hitung nilai theta Okey luas setor adalah 3 kawasan ni ya penyelesaian saya akan guna Theta per 360 darab dengan pi j kuasa 2. Seletak luas setor P or Q di belakang sebab sudah ada nilai di soalan ini. Okay. Kita boleh bulatkan maklumat yang ada pada soalan. Ini ialah luas setor Q or P. Jari 12 cm, dia suruh cari theta. Okay. Theta per 360 darab dengan pi 22 per 7 darab dengan jejari ialah 12 cm. Kuasa 2 sama dengan nilai 18.48. Ok, kita akan cari nilai theta. Saya akan pindahkan 360 ni bahagi, pindah ke kanan akan jadi darab terletak kurungan 18.48 darab dengan 360. Per, yang di sini, nilai di sini dia ialah darab kan? Darab, saya pindah jadi bahagi. Saya letak kurungan 22 per 7, dia masih darab. Saya kembangkan bahagian sini jadi 12 darab dengan 12 kurungan. Okey, Theta sama dengan nilai ini kamu cari menggunakan kalkulator. Kamu akan dapat jawapan 14.7 tajam. Okey, kalau kalkulator jenis FS57MX, kita akan tekan yang bahagian atas ni ikut sini. Yang pecahan ni kita tekan A, B, C, kurungan. 2ab c7 darab dengan 12 darab dengan 12 kurungan sama dengan kamu akan dapat jawapan ini. Okey, untuk kalkulator jenis ni sama juga kita tekan ikut yang ini. 18.48 darab 360 kurungan kita pergi bawah kurungan 22 7 Darab, Dua Belas, Darab, Dua Belas, Kurungan, Lepas tu kamu tekan sama dengan. Kamu dapat jawapan pecahan kan? Kamu tekan button ni dua kali. Dia akan tukarkan kepada perpuluhan. Okey. Ini cara kita mencari jawapan menggunakan kalkulator.